doa yang baik-baik untuk semua orang. Salah satu doa dia of course lah untuk mendapatkan zuriat lelaki, sebab itu adalah permintaan ideal. Untuk apa-apa pun yang dia buat, mestilah selepas girl habis syuting Rampas Cinta Kedua. Sebab kalau nak diikutkan, dia dah minta baby daripada last year, baby lelaki. Dan girl cakap of course tak boleh lah kan, sebab kerja kan. Jadi apa-apa yang perancangan kita mestilah next year, selepas habis Rampas Cinta Kedua tu. Meaning this year right? Meaning this year lah. So perancangan girl of course nak mendoakan supaya dapat anak lelaki, seorang lagi. Maknanya tak betul lah nampak baby bump apa semua kata orang speku girl pregnant hari tu kan. Tapi masa tu kau tak pregnant pun, gemulat je masa tu. So, tak lepas makan masa tu, baju tu nampak macam nampak macam perut. So orang masa tu girl, masa tu girl sedih gila. Masa tu bila orang body shaming I sedih gila. I macam oh my god, aku perut terbesar sikit, orang cakap dah pregnant. So,